لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه الطاهرين الطيبين ومن سار على نهجه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد segan nak tengok muka lama tak jumpa. Ada juga pelajar Al-Baqarah. Okay, apa perempuan tak panas? Kalau panas ke belakang, jauh sikit situ. Kita pulang lah masing-masing. Syabat, okay. Pertamanya kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana pada malam ini Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memberi kesempatan kepada kita untuk bertemu lagi dalam semester yang seterusnya. Dan insya-Allah dalam 3-4 minggu kita habislah khatam apa al-waraqat insya-Allah. Sebelum tu ana minta ucap terima kasih kepada sahabat kita penganjur lah yang angkat whiteboard tu daripada bawah, berat juga. Calon suami misali tu. Tak adalah calon lelaki muslim yang apa? Baguslah apa, jazakumullahu khairul jaza. Dan insya-Allah pada malam ni kita akan sambung bab al-akhbar. Insya-Allah pada malam ni kita akan sambung bab al-akhbar. Dan anda perasan ada juga muka-muka yang bau pada malam ni. Dan pada pertemuan yang lepas kita sudah selesai bincang tentang al-ijma', dan kita sebut bahawa antara komponen yang penting dalam memahami ilmu usul fiqh ialah empat perbahasan utama. Yang pertama ialah al-ahkam, yang kedua ialah al-adillah, yang ketiga ialah qawaidul istinbat, yang keempat ialah al-ijtihad wa taqlid. Al-ijtihad wa taqlid ialah halul mustafid, keadaan orang yang nak mengambil faedah daripada Al-Quran dan Sunnah. Qawaidul istinbat ialah qawaidul istifadah, keadaan kita nak istifadah daripada an-nusus ataupun dalam sebahagian penulisan disebut sebagai dalalatul alfaz ataupun juga disebut sebagai qawaidul tafsir. Dan adillah kita sebut juga, al-adillah adalah maknanya al-adillah al-ijmaliyah. Al-adillah al-ijmaliyah maksudnya dalil yang kulli, dalil secara umum sebagai hujah. Perbincangan dalam usul fiqh bukan perincian dalil, bukan qaulullah, bukan qaulur rasul secara perinci, tetapi adakah qaulullah itu menjadi hujah, adakah qaulur rasul itu menjadi hujah, adakah qaulus sahabi itu menjadi hujah, adakah ijma', qiyas, qaulus sahabi, masalihul mursalah itu menjadi hujah. Itu makna al-adillah al-ijmaliyah. Dan kita, yang seterusnya ialah al-ahkam, hukum. Dan hukum kita sebut ialah laisa min, bukan daripada lub, bukan daripada perbahasan utama inti kepada usul fiqh, tetapi disebut secara sekadar untuk mentakrif, memperkenalkan kepada hukum. Dan sebahagian kitab terutamanya kalau dalam mazhab Hanafi, dia terus kepada dalalah ataupun terus kepada perbahasan al-kitab. Okay, insyaAllah pada malam ni kita akan sambung tentang al-akhbar. Al-akhbar ialah perbahasan sunnah. Dalam sebahagian kitab dia tulis perbahasan hujjatus sunnah. Dalam al-waraqat dia menyebut tentang al-akhbar. Perbahasan sunnah mungkin lebih luas, tetapi disebut dalam kitab ini tentang al-akhbar. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain wa amma al-akhbaru فالخبر ما يدخله الصدق والكذب. Pertamanya khabar ialah hadis. Sebahagian ulama membezakan antara khabar dan hadis. Sebahagian ulama hadis menyamakan bahawa khabar itu ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam kitab Ar-Risalah yang ditulis oleh Al-Imam Syafi'i menyebut bahawa
tentang Asy-Syafi'i bukan hanya menulis tentang kaedah istinbat, tetapi juga kaedah fi qabulil akhbar, kaedah tentang bagaimana untuk menerima sesuatu khabar, yakni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kita kena tahu juga bahawa perbahasan khabar dan sunnah ini ialah al-masail mushtarakah, isu yang share di antara al-muhaddisun, ulama hadis, dan juga al-usuliyun, ulama usul. Ulama hadis juga ada peranan besar dalam sunnah kerana mereka adalah orang yang istighal dengan ilmu hadis. Tetapi ulama usul juga ada ihtimam dan juga ada peranan dalam ilmu hadis. Tetapi ulama usul, ulama hadis memberi penekanan kepada masalah thubut, sanad, isnad ataupun riwayah. Sebab kita tahu khabar ni imma dia dari sudut-sudut thubut ataupun dari sudut dalalah, dari sudut sabit dia ataupun dari sudut makna dia. Kalau kita lihat dalam kitab-kitab mustalah hadis, kitab mustalah hadis banyak membincangkan tentang khabar bi'atibar, khabar dari sudut darjat hadis, darajatul hadis ataupun turuk, hasan, sahih. Tetapi dalam ilmu usul fiqh hanya membincangkan tentang bi'atibar al-wusul ilayna, bi'atibar hadis itu sampai kepada kita, imma huwa adalah hadis yang mutawatir ataupun dia adalah hadis yang ahad. Okey, hadis mutawatir tidak banyak, hadis ahad banyaklah. Sebahagian besar hadis ialah hadis yang ahad. Kalau tidak kerana hadis yang ahad, tidak ada perbincangan mustalah hadis. Kata al-imam kata al-imam Ibn Salah, dia kata para ulama hadis tidak membincangkan sangat tentang hadis taksim, pembahagian mutawatir dan ahad. Dia tidak bincang sangat. Sebab apa? Sebab ulama hadis banyak fokus kepada hadis ahad. Kerana hadis ahad ni kita boleh qabul dan kita boleh rad, kita boleh terima dan tolak. Sedangkan hadis mutawatir kita tak boleh tolak. Dia sudah mutawatir, yufidul qat'i, dia sudah bawa kepada hukum qat'i. Kemudian kita akan pergi nanti insya-Allah. Okey, wa amal ahad fal khabar, wa amal akhbar fal khabar, maka khabar ialah ma yadkhuluhu as-sidqu wal kadhibu, apa yang mengandungi padanya benar ataupun tipu. Sesuatu khabar bi'tibar khabar itu, dhatil khabar, sama ada dia adalah benar ataupun tak benar. Biasalah cerita ni boleh jadi benar ke tak benar. Contohnya ada seorang datang kepada kita, dia kata UAE nak tutup dah. Walaikum yazubillah lah. Tapi contohnya boleh jadi berita tu benar tak benar, bi'tibar zatil khabar, melihat pada zat khabar itu sendiri. Jadi definisi ulama balaghah secara khususnya menyebut bahawa al-akhbar ialah ma al-khabar ialah ma yadkhuluhu as-sidqu wal kadhib. Kenapa disebut waw tidak disebut aw? Ma yadkhuluhu as-sidqu, dia tak sebut awil kadhib, aw al-kadhib, atau disebut dan. Okey, sebelum kita pergi kepada situ, kita sebut bahawa pada zatihi maksudnya melihat pada zat khabar. Tapi kalau melihat pada qail yang bercakap, al-mutakallim, al-qailu, kalau bi'atibaril qail kepada khabar itu, dia tak ikut kaedah ni. Kalau al-qail itu adalah Allah ataupun Nabi SAW, maka la yahtamil illa as-sidq, dia tidak mengandungi melainkan yang benar. Sebab itu kalamullah dan wa kalami Rasulullah SAW. Tetapi kalau bi'atibar al-qa'il umpamanya Musailamatul Kazzab ataupun apa-apalah yang memang dikenali sebagai pendusta. Jadi kalau bi'atibar orang yang memang dusta, dia tidak yahtamil illa al-kadhib, melainkan yang dusta saja.
Apa makna kat situ? Maksudnya al-khabar yang benar itu ma tabaqat nisbatuhul kalamiyah an-nisbata al-kharijiyah. Maksudnya nisbah yang disebut kalami itu bertepatan dengan nisbah ataupun makna kharijiyah, makna yang sebenar. Itu maksud mutabaqah. Mutabaqah ay muwafaqatul amr. Okey, kita pergi yang seterusnya. Aqsamul khabar. Wal khabaru yang qasimu ila qismain. Khabar terbahagi kepada dua. Pertama adalah ahad. Yang kedua adalah mutawatir. Yang ini basic lah. Ahad ialah jamak kepada ahadun. Ahad ialah jamak kepada ahadun. Tapi sebahagian ulama, antaranya ada seorang ulama luar tu, tak silap ana nama dia As-Sa'labah Abu Al-Abbas, dia mengatakan bahawa ma'adallah ayyakunu lil ahadi jam'un. Dia kata takutlah pada Allah, mustahil untuk ada pada ahad itu jamak. Ahad tak akan berlaku jamak pada ahad. Dia kata macam itulah. Sebab bagi dia ahad itu adalah ismun min asma'illahil husna. Bagi dia ahad itu salah satu daripada nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi mustahil untuk ahad itu ada jamak. Itu pandangan dia lah. Jadi lebih tepatnya ialah al-ahad itu dia tidak khusus bagi Allah Subhanahu wa taala, tetapi dia adalah musytarak antara Allah dan juga sifat bagi makhluk-makhluk yang lain. Okey, al-khabar terbahagi kepada dua, al-ahad wa mutawatir. Okey, dia mulakan dengan mendefinisikan al-mutawatir. Fal mutawatiru, maka yang mutawatir, khabar yang mutawatir ialah ma yujibu al-ilma, apa yang memastikan, maksudnya melazimkan, mewajibkan daripada mutawatir itu adalah ilmu. Masukkan ilmu kat situ adalah ilmu yaqini ataupun ilmu qat'i. Sesuatu yang bersifat mutawatir dari sudut perkhabaran dia, dia automatik adalah ilmu ataupun berita yang diyakini. Qat'i maksudnya tidak mengandungi khilaf, tidak mengandungi ihtimal yang kedua. Dia adalah yakin, itu adalah khabar yang benar sebab dia mutawatir. Jadi dari sudut ilmu dia adalah ilmu al-qat'i, itu adalah al-mutawatir. Apa makna mutawatir secara lughatan? Secara bahasa apa? Ay daripada tawatur, tatabu'. Maksudnya? Tatabu' maksudnya satu-satulah. Secara berturutan. Fal mutawatiru ma yujibu al-ilma, yang membawa kepada wajib. Membawa kepada ilmu al-yaqini ataupun ilmu al-qat'i. Wahwa ni maksudnya masuk kepada definisi secara istilah. Intahina min at-ta'rif al-lughawi bi anna al-mutawatir huwa fihi syai'un min at-tawatur ataupun tatabu'. Kemudian kita pergi kepada at-tawatur bima'nahu al-istilahi, wa huwa an yarwiya jama'atun la yaqa'u tawatu'u, meriwayatkan satu kumpulan, satu jemaah, la yaqa'u, tidak berlaku at-tawatu', maksudnya at-tawafuq, tidak berlaku kesepakatan. At-tawatu' maksudnya at-tawafuq, tidak berlaku muwafaqat, tidak berlaku kerjasama, tidak berlaku kesepakatan, alal kadhib, ke atas satu penustaan. Mustahil satu kumpulan yang meriwayatkan hadis yang mutawatir ataupun menceritakan satu khabar dengan cara, dengan makna yang mutawatir, maksudnya ialah mustahil mereka sepakat akan menipu. An mislihim, min mislihim ataupun an mislihim, maksudnya mestilah jemaah itu pada setiap tabakat ialah jumlah yang sama ramai pada setiap tabakat. Ila an yantahi ila al-mukhbar anhu, sehinggalah kepada yang terakhir sekali. Okey, pertamanya maksudnya adalah mutawatir itu ialah benda yang mustahil menipu lah. Ulama tidak meletakkan adat yang tertentu. Ada sebahagian ulama meletakkan adat, bilangan-bilangan yang tertentu.
Tapi yang tepat ialah mutawatir ini dikenali dikenali dengan uruf dan juga akal. Oh, macam mana tu? Maksudnya akal kita menentukan bahawa dalam keadaan itu mustahil mereka akan menipu. Contohnya tak keluar daripada masjid. Macam mana nak cerita? Kita keluar daripada masjid, datang seorang makcik bagi tahu PM kita telah bertukar. Nah, contohlah. Kita tak ada internet eh. Ini bukan isu politik ni. Contoh. Kemudian kita pergi pula balik ke rumah kita. Jauh lah rumah kita kan. Tiba-tiba mak kita kata benda yang sama. Eh, tak percaya lagi. Kemudian kita pergi kat kedai, orang kedai tu kata benda yang sama. Kita pergi balik pula, traffic light, polis tahan, dia sebut benda yang sama. Dahlah kena tahan polis, sembang bab politik pula. Benda yang sama. Jadi mustahil mak kita tu berpakat dengan polis, wahai polis kau saman anak aku sebab kita nak menipu bahawa PM telah bertukar. Dan juga makcik yang dekat universiti tu berpakat dengan mak kita, berpakat dengan orang kedai tu, mustahil mereka akan tawafuk. Dan juga apa, tawatuk ini bersepakat untuk menipu terhadap khabar itu. Jadi itu yu'raf bi'al-aql. Okey, tengok yang seterusnya. Wa yakunu fil asli. Fil asli tu maksudnya asal berita tu, mustanad yang paling akhir. An musyahadatin, mestilah bersifat pengsaksian, ada musyahadah. Ataupun sama'in, dengar. Maksud kat sini mestilah istinad ataupun mustanad, sumber yang paling akhir sekali ialah bersifat mahsus, bersifat hissi, bersifat mustanaduhum, kembali kepada syai'un mahsus, benda yang dicapai dengan panca indera. Sama ada contohnya yang awal sekali menceritakan benda tu, mestilah dia dengar ataupun dilihat, mestilah bersifat mahsus. Kata al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, al-akhbar allati tusya'u walau kathura naqiluha in lam yakun marji'uha ila amrin hissiyin min musyahadatin aw sama'in la tastalzimu sidqa. Maksudnya walaupun viral tapi tidak bersumberkan benda-benda yang hissi. Tahu hissi kan? Hissi ni maksudnya panca indera lah. Jadi itu yang membezakan antara viral dengan mutawatir. Betul tak? Jadi kita sekarang ni zaman mutawatir ke zaman viral? Zaman viral. Tak semua viral itu adalah mutawatir. Tak semua yang syai'ah, yang masyhurah itu adalah mutawatir. Sebab itu pernah berlaku zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah viral. Zaman Nabi pun pernah viral. Bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan menceraikan isteri-isteri dia. Sebab Nabi beruzlah, i'tizal. Nabi menjauhi, mengasingkan diri isteri dia daripada isteri dia selama sebulan. Maka sahabat duduk cakap lah, sebab tak duduk dengan isteri sebulan kan. Lama juga. Adakah Rasulullah telah menceraikan isteri dia? Bahkan Nabi SAW dengar daripada apa dah anak dia, Hafsah kan. Hafsah yang kahwin dengan Nabi terima berita juga daripada anak perempuan dia Umar, silap. Umar juga terima berita tersebut. Dia dengar-dengar daripada anak perempuan dia dan sebagainya. Akhirnya dia pergi tanya Nabi SAW. Nabi kata, aku tak cerai. Mungkin dia ada terasa hati ke. Kemudian Nabi sekadar mengasingkan diri. Jadi waktu tu viral lah cerita tu. Viral. Tapi viral sebab apa dia tidak jadi mutawatir? Sebab akhir sekali tak ada benda yang pasti itu. Contohnya yang cerita tu tak ada seorang pun yang benar-benar dengar daripada Nabi, Nabi menceraikan. Ataupun melihat perbuatan Nabi SAW menceraikan. Tidak beristinad, tidak bersumberkan kepada sesuatu yang mahsus. Itu maksud dia. Jadi poin pada ayat wa yakunu fi al-asli an musyahadatin aw sama'in itu ialah yang membezakan antara al-yufarriqu bainal mutawatir wa baina asy-syai' wa baina al-masyhur, membezakan antara khabar yang mutawatir dan khabar yang masyhur ataupun yang tersebarlah tu syai'. Okey, ada nak tambah ke? Tak ada. La an ijtihadin, tak boleh berasaskan semata-mata ijtihad, akal, sangkaan, tak boleh. Umpamanya kalau dalam kitab-kitab ni disebut apa, di kalangan ahli falsafah yang mengatakan
tentang qadimul alam, itu tidak beristinad kepada sumber yang tepat, semata-mata akal, sangkaan ataupun ijtihad. Okey, boleh tak? Okey, kemudian khabar yang mutawatir itu terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah tawatur secara lafzi, khabar yang mutawatir secara lafaz. Maksudnya dia lafaz yang sama. Para ulama meriwayatkan hadis dengan lafaz yang hampir sama. Pelafaz yang sama. Yang ni disebut oleh Syekhul Islam, dia mencontohkan dengan hadis man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yang tu contoh kepada tawatur yang lafzi, hadis mutawatir yang diriwayatkan dengan lafaz yang sama. Kemudian ada tawatur yang maknawi. Maksudnya mutawatir tapi secara makna boleh jadi lafaz yang berbeza-beza. Dia juga dicontohkan dengan fadail Abi Bakar wa Umar wal khulafa'ur rasyidin, kelebihan Abu Bakar dan Umar. Itu dicontohkan dengan tawatur lafzi, maknawi. Okey tak? Ha, itulah. Tapi sebahagian daripada orang yang semangat ni, dia tak terima pembahagian ni. Dia kata pembahagian ini ialah pembahagian mutakallimun. Ahlul hadis mengambil daripada usuliyun, dan usuliyun terkesan daripada mutakallimun, dan mutakallimun itu mengambil daripada al-falasifah dan sebagainya. Itu satu talasum yang tidak tepat. Sebab pembahagian ini walaupun tidak ada pada zaman sahabat, tetapi dari sudut aplikasinya dia berlaku, dari sudut realitinya dia wujud. Walaupun sebahagian orang yang membahagikan sebahagianlah di kalangan ulama yang membahagikan hadis kepada mutawatir dan ahad itu bertujuan untuk menolak ahad dalam masalah-masalah akidah, tetapi kita terima dengan makna tidak menerima lawazim tetapi menerima pembahagian, sebab memang berlaku dalam hadis-hadis pembahagian khabar kepada mutawatir dan kepada ahad dan mutawatir. Jadi dalam ilmu asar pun ada kesan ilmu akal ataupun ilmu logik. Sebab tu kita tak boleh tolak semua ilmu akal ni ataupun ilmu yang berasaskan logik ataupun yang datang daripada alana, sama ada mantik ke dan sebagainya, sebab dia telah diterima sebagai musallamat, benda yang diterima oleh para ulama. Walaupun sebahagian di kalangan mutakallimun yang menggunakan itu untuk tujuan yang tertentu, tapi kita terima sebab cuma tak menerima lawazim kepada pembahagian itu yang telah dipraktikkan oleh sebahagian daripada mereka. Jadi berlaku. Dan ahad ini, okey, hadis ahad ni boleh pakai pada semua ataupun hanya pakai pada masalah tertentu saja. Okey, tengok pada matan yang seterusnya. Wal ahadu huwa alladhi yujibul amal. Hadis ahad ataupun khabar yang ahad ialah khabar yang mewajibkan amal. Wala yujibul ilma. Okey, tengok. Tidak mewajibkan ilmu. Okey. Apa makna ahad? Kita sebut tadi ahad ialah jamak kepada al-ahad, ialah jamak kepada ahad, iaitu awalul adad, bilangan pertama. Awalul adad. Okey, sekarang ni apa definisi ahad istilahan secara istilah? Okey. Definisinya adalah yang ma lam yablugh hadd at-tawatur, yang tidak sampai kepada peringkat tawatur, itu semua adalah ahad. Kalau tidak ada hadis ahad, tidak ada ilmu mustalah hadis. Kalau tidak ada keadaan subut riwayat yang zanniyat zannius subut, yang zanni dan sudut subut dia, tak akan muncul ilmu mustalah hadis. Munculnya ilmu mustalah hadis kerana ada Allah Taala telah menjadikan ataupun tabiat riwayat itu kebanyakannya adalah ahad. Kalau semua mutawatir tak bincanglah, macam Quran lah. Kalau hadis semua mutawatir tak bincanglah, tak ada dah mustalah hadis ni. Tapi ada mustalah hadis sebab sifat hadis dari sudut riwayat dan sebut itu adalah ahad. Wala yujibu al-ilma, dan tidak mewajibkan kepada al-ilm, sekiranya dia tidak ada padanya qara'in. Tetapi kalau ada qara'in, dia boleh yufidu al-ilma.
Yufidul ilma itu maksudnya yufidul ilma liyaqini ataupun ilma al-qat'i. Maksudnya adakah hadis ahad boleh diterima secara yakin? Kita sebut boleh diterima secara yakin sekiranya ada qara'in, sekiranya ada dalil-dalil lain yang menguatkan hadis tadi. Dan hadis ahad diterima dalam setiap masa'il din, setiap urusan semua. Ada orang tolak. Di kalangan sebahagian ulama dia menolak, dia kata hadis ahad tak boleh pakai dalam akidah. Mungkin adalah sahabat kita yang pegang kat sini kan. Tak boleh pakai dalam akidah. Tapi kita sebut bahawa di sana banyak dalil bahawa hadis ahad itu dipakai dalam akidah, bukan hanya dalam fiqh saja. Contohnya apa? Hadis banyaklah kan. Antaranya hadis Mu'adh yang masyhur kan, yang diutuskan ke Yaman. Jadi Mu'adh yang diutuskan ke Yaman, Mu'adh ibn Jabal, diutuskan ke Yaman tu dia mengajar fiqh saja ke? Maksudnya ahlul Yaman tak beriman lagi, tak kuat lagi mengajar fiqh. Tak, dia mengajar fiqh, dia mengajar akidah, dia mengajar setiap masalah agama. Dalam keadaan Mu'adh ialah dia seorang saja, maksudnya khabar yang diterima oleh ahlul Yaman tentang agama itu adalah secara ahad, secara munfarid. Dia munfarid, dia seorang saja. Begitu juga dalil-dalil yang lain. Antara dalil yang masyhur juga dalam solat apa, tahwilul qiblah. Tahwilul qiblah, tahwilul qiblah ini berlaku di mana? Masjid Qiblatain lah. Ada sebahagian sahabat tengah solat Masjid Qiblatain, turun wahyu. Ada dua riwayat lah, ada kata Nabi ada sekali, ada kata Nabi tak ada. Okey, contohnya kita ambil yang Nabi ada sekali. Okey, dia Qiblatain, solat kat situ, solat zuhur, dan sebahagian jemaah sedang solat di Quba. Maka diutuskan seorang saja di kalangan sahabat untuk menyampaikan jemaah yang solat di Quba bahawa telah berlaku pertukaran kiblat. Yang Qiblatain ni tak apalah, turun wahyu kat situ. Yang dekat Quba tu, yang tak ada wahyu, tak turun-turun wahyu tu, maksudnya diutuskan seorang sahabat. Maka jemaah di Quba tukar kiblat dalam keadaan percaya kepada khabar wahid, seorang saja yang menyampaikan daripada sahabat. Jadi kalau kita tak terima, susahlah. Jadi khabar wahid sekiranya cukup syarat dia, syarat hadis-hadis sahih tu, ittisal, perawi, sikah dan sebagainya adil, yarwihi adun dhabitun an mislihi, maksudnya perawi yang adil, sikah dan sebagainya, ittisalus sanad, maka boleh diterima. Okay, jadi khabar ahad itu diterima dalam segenap masa'il din sekiranya didatangkan dengan qara'in dan juga dalil-dalil yang menguatkan. Itu dibincang dalam ilmu mustalah hadis. Boleh eh? Boring ke? Okey, kalau panas ambillah sikit kipas. Okey, wal ahadu huwa alladhi yujibu al-amal wa la yujibu al-ilma. Okey, maksudnya secara umum kita simpulkan bahawa hadis ahad dan mutawatir ini adalah pembahagian min haitsul wusuli ilaina, dari sudut sampai pada kita. Maka di sana secara logik pun kita terima, ada yang mutawatir, ada yang ahad. Sekejap. Ada tanda sikit. Okey, yang kedua kita pergi kepada mata yang kedua. Kepada yang seterusnya disebut bahawa wa yanqasimu ila qismain mursalin wa musnadin. Pertama adalah mursal dan juga musnad. Wa yanqasimu kat sini adalah khabar ahad. Okey, tawatur tak bincang sebab dia sudah qat'i. Wa yanqasimu ay khabar al-ahad ataupun al-wahid terbahagi pada dua, pertama adalah mursal dan juga musnad. Okey, musnad. Fal musnadu ma mattasala isnaduhu. Musnad ialah yang bersambung sanad dia. Bersambung sanad dia disebut bahawa min syurutil qabul ittisalus sanadi fal ladhi yattasilu sanaduhu bi naqli al-'adl al-dhabit yani al-thiqah 'an mislihi ila ay yantahiya as-sanadu ila min ghayri ittisabi bi shudhudhin wa la 'illatin
qadihatin fa hadha sahihun fa idha ikhtalla shartu al-ittisal bi an hasala al-inqita' fi ayi tabaqatin min tabaqat al-isnadi hukima 'ala al-khabar bi annahu dha'if li ikhtilali shartin min shurut al-qabul wa huwa ittisal al-sanad. Jadi syarat dia ittisal sanad. Okey, sekarang ni ada beza di antara al-mu'assiliyun wal muhaddisun. Ada beza di antara ulama usul dengan ulama hadis dalam mendefinisikan, dalam membahagikan hadis musnad. Dia kata al-muallif jara ala adatil usuliyin. Muallif al-imam al-juwayni sebab dia usuli, dia tak muhaddis. Maka dia mengikut kaedah usuli, iaitu meletakkan musnad itu adalah lawan kepada mursal. Jadi di sisi ulama hadis berbeza apakah makna musnad. Antaranya yang disebut oleh sebahagian ulama, dia kata musnad itu adalah yang muttasil ila muntaha, yang bersambung kepada akhir sekali, mestilah ittisal kepada intiha usanad. Sebahagian mengatakan bahawa, antaranya Al-Khatib Al-Baghdadi, dia mengatakan bahawa al-musnad al-marfu', musnad itu mestilah yang marfu' kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun tidak berlaku ittisal pada sanad dia. Dan sebahagian ulama, antaranya Al-Hakim, dia menggabungkan di antara keduanya. Dia kata musnad itu adalah marfu' yang muttasil. Okey, kita lihat contoh. Okey, fal musnadu mattasala ma ittasala isnaduhu. Maka kat sini maksud musnad ini adalah muttasil secara umum. Secara umum dia adalah ittisal. Semua yang ittisal itu adalah musnad. Jadi itu tak ada pembahasan di kalangan usuliyun. Yang ada pembahasan di kalangan usuliyun, khususnya dalam mazhab Syafi'i, ialah pada hadis yang mursal. Maka al-mursal, okey, sebelum kita sebut tentang Khatib Al-Baghdadi kan, Khatib Al-Baghdadi ni kalau nak tahu pasal khatib ni, kena tanya Dr. apa dah, Husaini Jamil, kena pesyarah Quran Sunnah kat sini kan, Khairil Husaini. Sebab dia buat tesis di SOAS tu tajuk tentang pemikiran apa al-khatib lah, dalam ilmu-ilmu Islam lah, termasuk ilmu falsafah mantik, termasuk ilmu hadis dan juga ilmu usul. Jadi kena tanya dia lah. Jadi al-khatib ini dia lain sikit lah, dia alul hadis tetapi ada ihtimam dengan usul. Okey, wal mursalu ma lam yattasil isnaduhu. Mursal ialah yang tidak bersambung sanad dia. Maksudnya al-muttasil yuqabihul munqati'. Okey, kat sini al-Imam al-Juwayni rahimahullahu taala dia itlaq, dia umumkan mursal itu ialah kesemua jenis yang berlaku inqita'. Sedangkan di kalangan ahlul hadis dia pecah-pecahkan. Ana ulama li eh. Okey, di kalangan, maksudnya al-muallif yakni al-Imam al-Juwayni dia kumpul sekali. Maksudnya mursal ialah ada muttasal, yakni ada inqita' pada sanad. Tak kira lah inqita' pada bidayatis sanad ke, pada asna'us sanad ke, pada akhir sanad ke, dia tak perincikan. Dia kata semua kalau berlaku inqita' amma pada awal ke, pada tengah ke, pada akhir, itu adalah mursal, yakni bermakna inqita'us sanad. Amma 'inda ahli al-hadith, mereka bezakan. Sekiranya di awal sanad disebut sebagai apa? Mu'allaq. Kalau di akhir sanad, di akhir sanad mursal, bukan asna sanad, mursal. Kalau akhir sanad ialah mursal, pada asna usanad sekiranya tidak berlaku tawali, dia adalah munqati'. Dan juga kalau berlaku tawali berturutan, dia adalah mu'dhal. Jadi al-usuliyun, antaranya al-Imam al-Juwayni, dia pakai syau umum saja, dia tak detailkan. Okey, tengok. Okey, mursal ni ada dua. Pertamanya mursal sahabi, yang kedua adalah mursal ghair sahabi. Maksud mursal ni dia irsal. Irsal ni maksudnya ada, contohnya seorang sahabat. Kalau mursal sahabi ialah seorang sahabat, dia meriwayatkan hadis, yang mana hadis itu
dia mungkin tidak sempat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak sempat dengan peristiwa itu, antaranya Aisyah radhiyallahu anha, jika sebagai sigarus sahabat. Sebab Aisyah ni kahwin dengan Nabi lewat kan. Dalam tabaqat sahabat tu dia kira sigar. Aisyah ada meriwayatkan hadis Bada'il Wahyu. Sedangkan dia tidak sempat waktu tu, dia belum dilahirkan Aisyah. Ketika penurunan wahyu, Aisyah belum dilahirkan. Tapi sebahagian ulama dia bincang pula, dia kata mungkin Aisyah ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara juga Abu Hurairah, mursal sahabi. Abu Hurairah ni masuk Islam bila? Dia masuk Islam lewat. Masuk Islam lewat, tak silap mana, selepas peperangan Khaybar pada tahun yang ke-7 Hijrah. Jadi lewatlah tahun ke-7 ni kan. Nabi mengajar hadis tu lama dah. Bukanlah mengajar hadis, maksudnya dah lama daripada 7 Hijrah tu baru dia mengaji dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada sebahagian diriwayatkan itu ialah perkara yang sebelum daripada dia masuk Islam. Artinya dia ambil daripada sahabat lain. Jadi mursal sahabi ada inqita'. Contoh Abu Hurairah terus mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan dia tidak sempat pada peristiwa tersebut. Tapi oleh kerana dia sahabat, dan sahabat ini kita punya kaedah adalah kulluhum udul, mereka adalah adil. Adil bukan maksud adil tidak zalim. Adil pada istilah adul hadis maksudnya ialah tidak berdusta lah, mustahil untuk berdusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Abu Hurairah walaupun dia sigarus sahabat, maksudnya disebabkan ta'akhur apa fi dukhulil Islam, maka apa dia melakukan irsal, dia terus mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ulama menerima mursal sahabi kerana ihtimal, kemungkinan yang paling besar adalah Abu Hurairah akan riwayat daripada sahabat juga. Dia akan ambil daripada, contohnya dia ambil daripada sahabat yang lain, cuma dia tak sebut nama sahabat tadi, dia terus sebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mursal sahabi itu diterima kepada sebab walaupun sebahagian daripada mereka mungkin lewat masuk Islam ataupun bahir lewat, seumpama Abdullah ibn Abbas, tetapi diterima sebab apa? Sebab mereka walaupun ada inqita', tetapi ihtimal lebih kuat bahawa mereka turut mengambil hadis tersebut, meriwayatkan hadis tersebut daripada sahabat, sahabat juga, dan sahabat tidak akan berdusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sebagai ulama antaranya Ibn Hajar al-Asqalani, dia kata setelah dikumpulkan marwiyat Abdullah ibn Abbas, maksudnya Abdullah ibn Abbas ni sirarus sahabat, setelah dikumpulkan dia punya riwayat yang benar-benar Abdullah ibn Abbas ini ambil secara direct daripada Nabi SAW, hanya 40 hadis. Selebihnya itu ialah kebanyakannya adalah mursal, dengan maksud mungkin diambil daripada sahabat yang lain, sahabat yang lebih kibar. Al-Imam Al-Ghazali sebut dalam Mustasfa, dia kata 4 hadis saja yang apa yang Abdullah ibn Abbas benar-benar ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang pertama ialah mursal sahabi. Mursal sahabi. Apa makna mursal sahabi? Iaitu hadis yang munqati', tidak muttasil. Seorang sahabat yang tidak sempat dengan Nabi pada peristiwa tersebut, tetapi dia meriwayatkan terus qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ulama jumhur menerima apa mursal sahabi ini sebagai hujah. Melainkan sebahagian kecil yang mengatakan bahawa kemungkinan ada sahabat yang mengambil hadis daripada tabi'in, tapi itu ihtimal yang dhaif. Tapi berlaku jugalah. Fa in kana min marasil ghairi as-sahabati falaysa bihujjatin. Kalau in kana, yani kana hadha al-khabar, kalau khabar yang diriwayatkan itu min marasil, daripada mursal selain sahabat. Apa makna selain sahabat? Maksudnya mursal tabi'in. Apabila selain sahabat mursal tabi'in, falaysa bihujjah, dia tidak menjadi hujjah. Illa marasil Sa'id ibn Musayyab fa innaha futtishat fawujidat masanida 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini pandangan al-Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menerima, tidak menerima mursal tabi'in melainkan mursal Sa'id ibn Musayyab ataupun Musayyib.
Sebab apa Imam Syafi'i terima Sa'ad bin Musayyab, Sa'ad bin Musayyab dia punya mursal dia? Sebab apa dia mursal Ibn, okey, sebelum kita pergi kepada mursal Sa'ad ibn Musayyab al-Musayyab, okey, matan ni saya terjemah balik iaitu dia kata sekiranya mursal, riwayat-riwayat mursal sayang sahabat tidak menjadi hujah. Jadi itu maksud usul fiqh, dia bincang hujah ke tidak hujah, bukan dia bincang benda tu. Macam sekarang ni kita suka berhujah ke? Sebab kita buat ni, sahabat buat, Ibn Abbas buat, Ibn Umar buat, kita shopping aja, shopping fatwa ni, kita shopping fatwa ni. Jadi kalau tak ada usul fiqh, kita suka shopping apa online tadi. Tapi kalau ada usul fiqh, kita boleh bincang, yang kita ambil tu boleh jadi hujah ke tidak, walaupun dia qaulus sahabi, walaupun dia hadis mursal umpamanya. Sebab kita bincang hujjah, kita bincang dia boleh jadi hujah ke tidak, itu makna usul fiqh. Jadi Asy-Syafi'i meletakkan tiga syarat untuk menerima hadis mursal yang tabi'in. Syarat yang pertama, mestilah hadis mursal itu ayyakuna min kibari tabi'in. Mestilah hadis mursal yang selain sahabat itu daripada min kibari tabi'in. Itu syarat pertama oleh Imam Syafi'i. Yang kedua, ayyakuna hadha at-tabi'il kabir. Dia kata tabi'i yang besar ini, kalau dia ada yang musyarakah pada meriwayatkan hadis itu huffaz, mestilah dia tidak bercanggah dengan riwayat huffaz tadi. Contohnya diriwayatkan satu hadis, ada juga yang meriwayatkan hadis yang sama ialah seorang huffaz, kalangan a'immah huffaz, maka riwayat dia tak boleh bercanggah, tak boleh mukhalif. Yang ketiga ialah mesti ada syawahid ataupun syahid yang menyokong menguatkan dia punya riwayat mursal tadi. Okey, sebab apa marasil Sa'id ibn Musayyab diterima oleh para ulama, diterima oleh Imam Syafi'i secara khususnya? Okey, sebab dia adalah menantu kepada Abu Hurairah. Betul kan? Kalau tidak silap. Sebab dia adalah menantu kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhum ajma'in. Walizalika yaqulu al-Imam Syafi'i irsal ibn al-Musayyab 'indana, ibn al-Musayyab 'indana hasanun. Sebab apa? Sebab dia adalah menantu kepada Abu Hurairah. Wal an'anatu tadkhulu 'ala al-isnadi. Okey, an'anah termasuk dalam isnad. An'anah maksudnya riwayat yang kita sebut anlah. An fulan itu maksudnya an'anah. Iaitu riwayatul hadis bi sighati an. Ulama khilaf, cuma Al-Syafi'iyah menterjihkan bahawa dia adalah termasuk di kalangan khabar yang muttasil. Wa idza qara'a asy-syekhu yajuzu lirawi an yaqula haddatsani aw akhbarani. Wa idza qara'a asy-syekhu, apabila syekh membacakan satu khabar riwayat, yajuzu lirawi an yaqula haddatsani aw akhbarani. Maksudnya idza sami'a at-talibu min lafz asy-syekh, apabila seorang pelajar mendengar daripada lafaz syekh, bi ay yakunu asy-syekhu yuhaddits wa at-talib yatalaqqa fa hadhihi a'la turuq at-tahammul. Ini yang paling kuat. Li'anna al-aslu fi riwayah, sebab asal bagi riwayat dia mendengar daripada syekh tadi, wa hiya halun nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu keadaan nabi dan para sahabat. Sebab nabi qara'a 'ala as-sahabah, nabi membacakan hadis dan juga ilmu-ilmu ke atas para sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka mengucapkan lafaz hadasani ataupun akhbarani. Wa in qara'ahu 'ala asy-syekh, kalau dia baca depan syekh, anak murid tu huwa yani at-talib al-mustad. Wa asy-syekh yastami', syekh dengar, fa yaqul akhbarani wa la yaqul hadasani. Kalau sekadar dia baca, umpamanya dia ada kitab, dia baca depan syekh, nabi syekh hanya mendengar, kemudian dia hanya boleh sebut sebagai akhbarani, tidak hadasani. Wa in ajazahu asy-syekh min ghairi qira'atin fa yaqulu ar-rawi ajazani aw akhbarani ijazatan. Maksudnya ini adalah ijazah. Ijazah ni maksudnya al-idhnu bi-riwayah, al-idhnu bi-riwayah. Ijazah ni adalah izin untuk meriwayatkan. Itu maksud ijazah.
Macam kita dapat ijazah tu, maksudnya kita ada izin untuk mengajar ilmu tadi lah. Boleh jadi kita tak mengaji dengan syekh tu. Kadang-kadang kita baca je, ada ijazah, kita baca matan waraqat. Baca je lah dalam satu hari habis. Okey, ijazah. Ambil ijazah. Ijazah tak semesti apa, tapi kadang-kadang ijazah tu ada syarat dia lah, mesti kepada orang yang memang betul-betul apa, boleh mengajar, ada keahlian dan sebagainya. Sebab ijazah tu hanya maksud keizinan untuk riwayat. Okey, berapa dah? Okey ke? Okey, 10. Okey, okey, sikit lagi kita tutup sebelum 10 suku ni. Kita masuk sikit bab qiyas. Okey, kita mungkin tak masuk banyak lah. Okey, al-qiyas. Al-qiyas adalah ad-dalilur rabi' ataupun al-aslur rabi'. Dalil ada empat. Dalil asal Quran Sunnah. Dalil yang cabang daripada Quran Sunnah ialah ijma' dan qiyas. Ijma' dan qiyas ialah dalil far'i. Sebab dia tak boleh yastaqil, dia tak boleh duduk seorang, melainkan mesti ada mustanad bergantung kepada Quran ataupun Sunnah. Okey, qiyas ialah apa qiyas? Okey, qiyas ni maksudnya, okey, sebab apa berlaku qiyas? Sebab ada di kalangan hukum itu yang bersifat muallalah. Hukum syarak dia sama ada hukum yang ta'abudi, pure apa dilakukan sebab pure untuk ibadat. Contohnya pakai tudung. Bising lah isu pakai tudung. Tak bising lah pakai tudung, yang bising buang tudung. Okey, pakai tudung dia adalah hukum yang ta'abudi. Apa maksud ta'abudi? Kita tak boleh nak nampak secara zahirnya apakah reason pakai tudung tu, walaupun nampak je sebenarnya. Tapi semata-mata ibadat, macam solat, macam ta'abudi ni maksudnya kebanyakan yang bersifat adat bilangan, bilangan rakaat solat zuhur. Entah tak boleh fikir dengan akal, tak boleh cari reason, buat kajian sebab apa solat zuhur 4 rakaat tak jumpa, sebab apa maghrib 3 rakaat, tiba-tiba maghrib 3 rakaat, kemudian insya' 4 rakaat, subuh 2 rakaat, sebab dia adalah ta'abudi. Tetapi di sana ada hukum yang muallalah ataupun muallalah, ialah hukum yang terbina di atas illah. Oleh kerana ada hukum yang muallalah, maka di sana adanya dalil qiyas. Sebab qiyas ialah suatu dalil ataupun suatu proses pendalilan yang melihat ataupun menggunakan melihat kepada illah suatu perkara. Itu kita akan bincang lah. Okey, siapa yang masyhur yang tak terima illah ni? Al-Imam ataupun mazhab Zahiri kan? Mazhab Zahiri ni pelopor dia Daud lah, anak dia Abu Bakar, kemudian Al-Imam Ibn Hazmin. Ibn Hazmin ni dia bukan tak terima qiyas sebenarnya, dia tak terima qiyas usuli, dia terima qiyas mantiki. Dia apa, dia sebab Ibn Hazmin ni dia terkesan juga dengan apa falsafah mantik dan sebagainya, dan dia pun memang terima qiyas mantiki tu, dia sudut logik tu, cuma secara usul usulinya, secara syar'inya dia tak terima bahawa di sana ada qiyas dalam hukum hakam syarak. Mesti ta'zimun nusus, maksudnya mesti mengagungkan nusus. Sebenarnya Ibn Hazmin ini ataupun mazhab Zahiri ini adalah respon kepada sebahagian ahnaf yang terlalu progresif, ego terlalu melawan dalam menggunakan qiyas ni, sehingga ahnaf itu, Hanafi itu, sebahagian ulama mereka di label sebagai yang mereka yang tidak terlalu sunnah ataupun tidak terlalu berpegang pada Quran Sunnah. Jadi sebahagian yang berlaku dalam mazhab Hanafi itu dengan perkembangannya, walaupun kita tidak kata macam tu, meresponkan satu perkembangan yang baru yang namanya mazhab Zahiri, supaya kembali kepada makna yang zahir daripada nas tadi. Sebab tu Syafi'i ni dia kira mu'tadil lah, dan dia menyelesaikan dengan kaedah usul fiqh itu. Adalah fatwa-fatwa yang mungkin tuan dah tahu tentang Zahiri, yang masyhurnya fatwa tentang kahwin lah kan. Nabi kata wanita itu yang nak dikahwin ni mesti diminta izin dia, dan izin ni adalah diam dia kan, ini masyhur kan. Jadi tak payah cerita lah, masyhur. Dan
dalam mazhab Zahiri dia kata sebab Nabi kata nak faham keizinan perempuan tu, dia diam tu dia izin lah kan. Tapi kalau dia lari masuk dalam bilik tu kira diam juga kan. Tapi zaman sekarang ni tak boleh nak diam lah. Mungkin dia kata nak ataupun dia setuju. Jadi bagi Zahiri kalau sebut setuju ke nak tu tak diterima, sebab dia bukan diam, mesti diam juga. Terlalu zahir yang di dalam memahami nafs tadi. Itulah mazhab Zahiri. Jadi yang penting anda nak sebut pada qiyas itu, qiyas ada dua, sama ada qiyas al-usuli yang kita akan bincang ini ataupun al-qiyas al-mantiki. Ibn Hazmi secara peribadinya dia tidak menolak qiyas secara mantik, secara akal, tetapi dalam konteks nas usul fiqh dia tidak menerima amal al-qiyas tadi. Itu kita akan bincang nanti lah insyaAllah dalam kelas yang akan datang. Antara contoh yang masyhur bagi apa, bagi Az-Zahirin juga adalah hadis Nabi SAW, la yabullanna ahadukum fil ma'i rakib ka fil ma'i da'im fil ma'i rakib. Maksudnya jangan kita summa yagtasil fihi summa yatawadda' minhu. Maksudnya kalau orang kencing pada air yang bertakung yang tak lebih daripada dua kolah, maka tak boleh lah. Boleh tak kita ambil wuduk daripada situ? Tak boleh lah. Tak boleh digunakan untuk taharah. Tapi kalau kita kencing kat luar dalam satu bekas, kita cuah dalam air tu, boleh tak? Zahiri kata boleh lah. Sebab apa? Sebab Nabi kata kalau kencing dia ada kat situ. Kalau kencing dalam bekas, kita cuah dalam tu, tak ada masalah pun boleh guna air tu. Sebab Nabi larang tu hanya kalau kencing dia ada tempat air bertakung tadi, barulah tak boleh guna untuk ambil wuduk. Tapi kalau kita kencing dalam botol ni, minta maaf, kita pun cuah dalam tu, air tu boleh digunakan. Sebab Nabi sebut kencing kat situ, bukan kencing kat luar. Itu Zahiri lah nak kata dalam memahami nas tadi. Jadi insyaAllah kesempatan akan datang ni, kita akan habiskan bab qiyas. Dan kemudian kita satu kelas lah untuk akan datang ni bab qiyas. Kemudian kita masuk kepada al-hazr wal-ibahah. Kemudian akhir sekali ta'arud al-adillah dan al-ijtihad wal-taqlid. Yang 10 suku. Ada soalan tak? Syekh Ibn Hakim Az-Zahiri duduk kat Saudi. Dia masuk Zahiri. Ada seorang ulama di Saudi ni, dia claim dia Zahiri tapi tak tahu tahu mana Zahiri tu. Tapi Syekh Ibn Hakim tu dia kata dia masih lagi mengamalkan mazhab Zahiri. Allahu a'lam lah. Tapi Zahiri macam zaman sekarang ni, Al-Qaradawi pun ada sebut dalam kitab dia, dia gelar sebagai sebahagian yang literal dalam konteks moden ni sebagai Az-Zahiriyatul Judud. Macam tak tahulah dia setuju pada siapa ke, Salafiyah ke siapa kan, tak tahulah. Tapi maksudnya dia tak sama benda tu. Sebab Zahiri yang dikritik oleh para ulama ialah menolak qiyas, menolak illah tadi, menolak qiyas. Adapun Zahir, memilih pandangan Zahir itu tidak ghairu madmum. Kita pilih satu pandangan berdasarkan Zahir, itu tak ada masalah. Itu sebenarnya tak ada masalah, kena bezakan. Kita memahami Quran pada sebahagian tempat secara Zahir, itu tidak ada masalah. Tetapi Zahir yang dikritik oleh ulama ialah Zahir yang pada hukum yang bersifat mu'allalah, pada hukum yang bersifat ada illah. Maka kita menolak apa pengamalan illah itu, artinya kita menolak qiyas. Yang tu yang dicela, dikritik oleh ulama, jumhur para ulama. Adapun dalam sebahagian benda kan, kebanyakan kita guna zahir tu biasalah. Wa aqimus solah tu jelaslah zahirnya solatlah. Bukanlah bermakna kita solat tu kita zahiri dengan makna tadi, tetapi itu sesuatu kefahaman yang makbul. Iaitu zahir dalam usul fiqh itu maknanya zahir fi muqabil at-ta'wil, zahir lawan kepada ta'wil. Zahir ialah pilih pandangan antara dua pandangan yang lebih tepat, yang lebih arjah. Itu makna zahir. Adapun berpindah daripada pandangan yang rajih kepada marjuh, itu maknanya ta'wil.
Jadi dalam konteks itu dia adalah makbul dan hasan, tidak ada masalah. Tapi yang dikritik oleh ulama itu ialah apabila menolak qiyas dan juga zahiri dalam konteks hukum yang mempunyai illah. Allahu a'lam. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.